Assalamualaikum, Dik. Waalaikumsalam. Okey, apa yang menarik kat kilang ni? Di Fusion Engineering, kita menjual material handling equipment untuk kegunaan pembinaan serta industri dan macam-macam lagi. Yang biru ni apa pula, Dik? Ini ialah machinery roller skate. Berapa berat yang boleh ditampung, Dik? Berat machinery roller skate boleh ditampung daripada 6 tan sehingga 30 tan. Oh, berat tu. Terbaik. Di sini kami menjual dan menyediakan perkhidmatan penyewaan scissor lift kepada pelanggan. Kami juga menjual pelbagai jenis troli mengikut kehendak pelanggan. Menariknya yang dekat belakang ada ni apa benda ni, Dik? Di Fusion juga kami menjual stiker pelbagai jenis size untuk kesesuaian pengguna. Macam-macam kegunaan rupanya. Dekat bawah ni boleh ceritakan apa dia? Ini ialah pendel peletak. Dia okay. Digunakan untuk mengangkat barang satu tan ke atas. Oh. Kami juga menjual hydraulic tool jet untuk kegunaan industri. Semi-erratic stacker. Uli electric stacker jenis ini menggunakan kerja. Yang ni apa pula, Dik? Yang ini ialah portable motorcycle ramp. Kegunaan dia memindahkan motosikal kepada kenderaan yang lain. Portable motorcycle ramp ni memang function betul. Memudahkan proses naik dan turun motor. Yang ni apa pula, Dik? Ini sangkar besi. Kegunaannya untuk menyimpan buah-buahan seperti buah kelapa, pakaian dan serta alat selipat dan macam-macam lagi. Nak susun barang bertiga tingkat pun boleh. Yang ni apa pula, Dik? Yang ini Veletra Whiskey. Ratio dia punya kilogram. Oh, 85 kilo berat kamu, ya?